Hai korang, kembali lagi dalam Rasa Flix. Kali ni kita nak tunjukkan cara untuk membuat popia Vietnam. Untuk pengetahuan korang, orang Vietnam panggil popia ni Gỏi Cuốn. Gulungan salad ni merujuk kepada gulungan kertas beras yang berintikan udang, salad, sayuran dan herba segar. Jomlah mula buat. Mula-mula masukkan setengah sudu kecil garam ke dalam air rebusan. Kemudian masukkan 10 ekor udang yang telah disiang. Korang masak udang tu sehinggalah kemerah-merahan. Udang ni juga korang boleh replace dengan crab stick tau. Bila udang dah siap masak, korang angkat dengan menggunakan penapis dan seterusnya masukkan ke dalam mangkuk yang telah disediakan. Sekarang, basahkan sekeping dari satu paket kertas beras sehingga sedikit lembut. Korang kena basahkan kertas beras ni sekejap je tau. Letakkan di atas pinggan. Susunkan udang yang telah direbus. Salad ungu dikoyak kecil. Kalau korang nak gunakan sayur favourite korang pun no problem lah. Salad dikoyak 2. Daun ketumbar dipotong. Daun bawang dipotong. Tomato dipotong. Pastikan potongan sayur korang tak terlampau besar dan tak terlampau kecil. Dan timun dipotong. Lipatkan bahagian hujung kertas beras menutupi inti dan padatkan. Lipat bahagian kiri, bahagian kanan dan gulung kemas. Sekarang masukkan 2 biji bawang kecil ke dalam pengisar. Tambahkan 10 tangkai cili padi, 3 ulas bawang putih, setengah lemon diperah, 1 sudu kecil sos ikan dan 3 cawan sos Thai. Tutup penutup dan kisar bahan-bahan tadi sehingga sebati. Kalau korang kurang fancy dengan pedas, kurangkanlah jumlah cili tu. Sebati macam ni tau. Alright, popia Vietnam kita is done. Korang bolehlah cicahkan popia ni dengan sos Thai instant ke ataupun sos homemade yang telah dibuat. Kalau korang ala seafood tapi naklah juga merasakan, bolehlah gantikan dengan chicken strips. Nampak sedap dan mudah je sebenarnya. Korang cubalah. Good luck!